tahun 2016. Betul, tahun 2016. Ini kita ada hitam, ada putih. Assalamualaikum daripada saya Syekh Tyre daripada Autohub, budak baru nak up. Okay, hari ni saya ada appointment dekat showroom kita orang Subang. Dah settle dah appointment pagi tadi. So saya nak belanja sikit stok yang kita orang masih ada dan yang baru sampai. Okay, boleh tengok, jom. Okay, ni Mercedes C200. Mercedes C200 ni tahun 2019. Boleh tengok tak? Kita ada CLA 220 import UK. Kita ada CLS 350 A180 AMG, A180 SE daripada 2016 sampai 2018. Ada banyak incoming stock pun ada banyak lagi. Ini vellfire ZG tahun 2019, 2020 ada banyak lagi. Range Rover, ni Range Rover Vela. Ni A250 Sport UK. CLA 180. Kita pergi tengok MPV punya series. Jom. Okay, from there kita ada ODC, ada voxy, alphard, SC, sunroof, moonroof. Ini tahun 2020. Ini chassis 3BA, version 3BA. Atau ada Lexus RX 200 tahun 2016. Betul, tahun 2016. Ini kita ada hitam, ada putih. Vellfire ZA tahun 2017. Kita masuk laluan adventure sikit. Tengoklah. Tengok ada vellfire voxy 2018, Odyssey Absolute 2016, vellfire ZG new facelift. Mencari sunroof, moonroof, kita ada banyak nampak ni. Terus ke atas sunroof, moonroof, sana ada lagi. Odyssey lagi kita ada warna grey. Warna grey Odyssey. Absolute X tahun 2017. Estima pun kita ada banyak. Vellfire, alphard, estima, harrier. Banyak sangat. Korang nak cari apa, korang text dia, WhatsApp dia. Kereta apa yang korang cari, spek apa yang korang cari. Nak ada sunroof ke, nak warna hitam ke, putih ke, bagi tahu. Korang akan propose unit-unit yang terbaik. Okay, ini harrier. Okay, ini salah satu juga showroom. Kita total showroom kita ada 5 sekarang. 5 showroom. Ada 2 dekat Subang, 2 dekat Kajang, 1 dekat Bangi. Alphard, SC, selalu mula tu. Ini 3BA 3BA new version. Atas sikit. Sunroof, moonroof, banyak tak hitam tu pun. Nampak? Dari
Okey, itu saja daripada saya. Dah tengok stok-stok yang saya ada. Siapa yang berminat, order cepat-cepat. Promotion hujung tahun masih on, tapi kereta belum tentu ada. Terima kasih kepada yang menonton. Yang belum subscribe, minta tolong subscribe, like dan komen. Jangan lupa Thank you pada yang support saya. Assalamualaikum. Ska Autohub. Let's roll.